Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam majlis-majlis ilmu. Sidang hadirin pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita akan sama-sama membincangkan berkenaan dengan sifat salat Nabi sallallahu alaihi wasallam menurut kepada mazhab al-Imam Syafi'i rahimahullahu taala anhu. Sedang hadirin yang dirahmati Allah, salat adalah merupakan tunjang dan asas utama dalam syariat Islam. Salat juga adalah merupakan anugerah Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Kerana dengan salat akan menjadikan seseorang hamba itu semakin dekat dengan penciptanya dan sekaligus menjadi benteng daripada melakukan perkara-perkara mungkar yang dikeji oleh Allah Subhanahu wa taala. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat 45, ba'da ba a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Inna as-salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya salat itu akan mencegah seseorang itu daripada melakukan perbuatan keji dan mungkar. Daripada ayat ini kita dapat mengetahui bahawa Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu kepada kita bahawa dengan melaksanakan salat akan menjadi suatu benteng dalam kita menghadapi kepayahan, kesukaran dalam kehidupan kita. Terutama apabila kita berada pada akhir zaman yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan untuk kita membezakan perkara yang baik dan buruk itu sangat sukar sehingga ada manusia yang menganggap perkara buruk sebagai baik dan perkara yang baik sebagai yang buruk. Oleh itu, untuk menjaga diri kita, untuk menjaga ahli keluarga kita, maka seharusnya, semestinya untuk kita menjaga salat kita. Dan daripada ayat ini, Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan kepada kita bahawa salat itu adalah merupakan penghalang ataupun sebagai senjata di dalam kita untuk melawan hawa nafsu kita. Mungkin ada sebilangan orang yang bertanya, tertanya yang mengatakan bahawa Ustaz Saya 40 tahun solat Tetapi solat saya tidak mampu mencegah saya Daripada melakukan perkara yang keji dan mungkar Saya 60 tahun solat Ustaz Tetapi masih melakukan perkara yang keji dan mungkar Masih ambil nombor misalnya Masih pergi senuka misalnya Masih melihat perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Adakah ayat tersebut sebenarnya tidak berkesan kepada saya? Jawapannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan perkara tersebut kepada semua umat manusia, kepada semua makhluknya. Kenapa ada sebilangan orang walaupun dia melaksanakan salat tapi dia masih tidak mampu mencegah dirinya daripada melakukan perkara yang keji dan mungkar adalah kerana salatnya yang tidak sempurna. Kerana ayat tersebut yang Allah sebut bahawa salat sebagai pencegah kepada perkara keji dan mungkar adalah salat yang sempurna. Dan itulah tanda kepada seseorang menunjukkan bahawa solatnya adalah sempurna ataupun tidak. Macam mana kita nak cek solat kita sempurna ataupun tidak? Kita kena lihat adakah solat yang kita laksanakan lima waktu sehari semalam mampu mencegah diri kita daripada melakukan perkara yang keji dan mungkar. Sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Selain itu, solat juga adalah merupakan perkara pertama yang akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat. Seperti mana yang telah disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Daud rahimahullahu taala dengan kata Nabi SAW inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yawmal qiyamati min a'malihim as-salah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya perkara pertama yang akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat daripada amalan-amalan seseorang itu adalah salat. Jadi salat adalah perkara pertama, perkara asas yang akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala apabila kita telah tiada nanti. Oleh itu penting untuk kita mempelajari tentang salat Penting untuk kita menjaga salat kita Kerana itu adalah soalan pertama Kalaulah soalan pertama itu pun tidak mampu untuk kita jawab Tidak mampu untuk kita berhujah di hadapan Allah Apatah lagi dengan soalan-soalan yang seterusnya Sidang pendengar yang dirahmati Allah SWT Allah juga menciptakan manusia itu adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh lari daripada sebagai sifat seorang hamba yang mengabdikan dirinya kepada Tuhannya. Seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah Adz-Dzariyat ayat 56, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kata Allah Subhanahu wa taala, "Dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia itu melainkan untuk beribadah kepada aku." Tujuan kita wujud di atas muka bumi ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak lain dan tidak bukan hanya untuk mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala bagaimana nak mengabdikan diri kita kepada Allah dengan melaksanakan setiap titah perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjaga setiap larangan Allah Subhanahu wa taala Allah juga berfirman dalam surah an-naml ayat 84 akadzabtum biayati wa lam tuhitu biha ilma amma madza kuntum ta'malun ta kata Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat nanti Allah akan bertanya kepada kita akadzabtum biayati adakah Engkau mendustakan akan ayat ayat aku Walam tuhiitu biha ilma dan engkau tidak mempelajari tentang apa ilmu yang telah Aku turunkan kepadamu. Amma dzakuntum ta'malun ataupun apa sebenarnya yang engkau lakukan ketika hidup di bumi di bumi di dunia dulu. Maka semua perkara ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesiapa so, yang menginginkan baginya kebaikan niscaya akan diberikan kepadanya kefahaman berkenaan dengan agama. Sesungguhnya Nabi SAW bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim daripada Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Kata Nabi SAW kata beliau sami'tu, yakni kata Sayyidina Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul aku yakni Sayyidina Muawiyah mendengar bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man yuridillahu bihi khairan yufaqkihu fiddin. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sesiapa yang Allah menginginkan kepadanya akan kebaikan maka nescaya Allah akan bagi dia faham tentang agama. Maka orang yang mempelajari ilmu fiqah mempelajari tentang ilmu agama, maka itu adalah tanda bahawa Allah Subhanahu wa taala menginginkan akan kebaikan baginya. Bahkan di dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala membandingkan antara orang yang berilmu dan orang yang tidak berilmu. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zumar ayat 9, "Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?" Kata Allah Subhanahu wa taala, "Adakah sama di antara orang yang mengetahui dan orang yang tidak mengetahui?" Dalil menunjukkan bahawa ilmu pengetahuan adalah satu perkara yang sangat penting Sehingga Allah subhanahu wa ta'ala membandingkan di antara orang yang tahu dan orang yang tidak tahu. Dalam hadis yang lain, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila aljannah. Sesiapa yang mengikuti jalan, yakni jalan untuk menuntut ilmu, sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Niscaya Allah Subhanahu wa taala akan permudahkan baginya jalan untuk menuju ke ke syurga. Jadi ilmu adalah merupakan perkara yang sangat penting dalam kehidupan kita. Merupakan perkara asas yang menjadi pendorong petunjuk kepada menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Nabi SAW bersabda kepada Sayyidin Abu Dhar Al-Ghifari radhiyallahu taala anhu dengan kata Nabi SAW ya Abu Dhar li an taqdu fa ta'allama ayatan min kitabillah khairul laka min an tusalli mi'ata raka'at wala an taghdwa fataallama baban minal ilmi umila bihi aw lam yu'mal khairun an tusalliya al faraqah nabi SAW berpesan kepada sayyidina abuzar al ghifari radhiyallahu ta'ala seorang sahabat yang sangat zuhud yang sangat kuat beribadah kepada allah subhanahu wa ta'ala kata nabi sallallahu alaihi wasallam wahai Abu Dhar, engkau pergi menuntut mempelajari satu ayat daripada ayat-ayat allah subhanahu wa ta'ala itu adalah lebih baik daripada engkau melaksanakan salat selama seratus rakaat sebanyak seratus rakaat dan kata Nabi SAW lagi engkau pergi keluar menuntun ilmu mempelajari satu bab daripada ilmu itu adalah lebih baik daripada engkau melaksanakan salat sebanyak seribu rakaat dan dalam hadis ini Nabi sebut bahawa umila bihi aw lam yu'mal sama ada seseorang itu dia mempelajari mengamalkan akan apa yang dia pelajari ataupun tidak dia tetap mempelajari ilmu adalah lebih afdal daripada orang yang melaksanakan salat sebanyak seribu rakaat. Ini menunjukkan bahawa ilmu adalah perkara yang sangat penting yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya untuk kita pelajari. Karena dengan ilmu lah akan menjadi petunjuk menuju kepada jalan yang benar. Sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala terdapat banyak sekali hadis yang menunjukkan bahawa Nabi saw menjelaskan kepada kita tentang kemuliaan ilmu, kelebihan orang yang il, berilmu. Yang mana kita akan bincangkan hadis-hadis ini pada sesi pada episod yang akan datang jika diberi izin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya mohon maaf jika ada terkasar, tersalah bicara. Yang baik itu datang daripada Allah, yang kurang lemah itu datang daripada diri saya sendiri. Hakikatnya keduanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa laa'fu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.